Wong Chin Huat dari Sunway University berkata, adalah lebih baik bagi Sabah dan Sarawak untuk meneruskan dua perlindungan lain untuk melindungi dan memajukan kepentingan serantau mereka dengan lebih baik daripada mendesak kuota 35% kerusi Dewan Rakyat. Wong berkata satu perlindungan ialah penurunan kuasa dalam bidang seperti pendidikan, perubatan dan kesihatan yang dinikmati oleh Singapura tetapi dinafikan kepada dua negeri Borneo itu. Katanya satu lagi adalah untuk Dewan Negara yang dipilih sepenuhnya dan diberi kuasa dengan 17% perwakilan dari setiap negeri memberikan hak kepada senator untuk menolak rang undang-undang dari Dewan Rakyat. Wong mengulas kenyataan pengerusi bersih Thomas Fan dan Premier Sarawak Abang Johari Openg berhubung perkara itu. Walaupun Fan berkata demokrasi negara akan dilemahkan menerusi pemberian 35% kerusi Dewan Rakyat kepada kedua-dua negeri itu, Abang Johari berkata Sarawak pada dasarnya bersetuju dengan pengembalian kuota walaupun beliau tidak tergesa-gesa untuk berbuat demikian. Keputusan untuk mengembalikan kuota itu dicapai oleh Majlis Khas mengenai Perjanjian Malaysia 1963.